Hai, assalamualaikum semua. So, saya rasa macam saya dah lama gila tak cakap. Tak cakap pula, tak buat video bercakap macam ni. Sebab dekat sini tak ada line. Saya tengah shoot dekat Perlis. Dan tempat kita orang shoot ni memang tak ada line. So, sebenarnya saya dah nak habis dah pun. Dah nak balik KL dah. Tiba-tiba macam terfikir macam, aku dah lama tak buat story bercakap-cakap macam ni. So, saja. Dan lagi satu saja je nak update. I datang sini berat I dalam 50-51 macam tu. I duduk sini. I dah naik. I 53-54. Sebab kan tak ada lain, I duduk makan.